Tiga lelaki dilepas dan dibebas Mahkamah Tinggi Melaka atas tuduhan memiliki dan mengedar dadah 3 tahun lalu. Muhammad Abdul Rahman, 37 tahun, Muhammad Fazli Abdul Razak, 44 tahun dan Yusri Awang, 38 tahun dilepas dan dibebas selepas pihak pendakwaan gagal membuktikan kes prima facie terhadap mereka. Terdahulu, ketiga-tiga tertuduh yang bekerja sendiri didakwa bersama mengedar syabu seberat 162.35 gram di Bukit Katil pada 1 Februari 2021. Muhammad diwakili Peguam Ramzani Idris dan Haris Mahadevan, manakala Muhammad Fazli diwakili Asmawi Ismail dan Yusri diwakili Andrews Lordes. Sebanyak 6 saksi pendakwaan dipanggil memberi keterangan dalam kes terbabit.